dulu keluarga dia di Indonesia. Tapi dengan kehadiran mama, dia masih boleh merasa kasih sayang sebagai seorang ibu di sini. Sebentar, subscribe dulu. Udah belum? Subscribe, like, and comment. Selamat menonton! Welcome to my YouTube channel. So hari ini Tia, ini lagi 4 jam event PESIA akan berlangsung. So sekarang kita nak berhersel sekejap. Jom, mari. Alhamdulillah, kita punya rehearsal dah selesai. InsyaAllah, dia pun excited. Tak sabar nak betul-betul tengok. Kerana memang insyaAllah dia menjadikan memori yang bagus. So, sekarang saya siap. Dah jam 5. So, doakan semoga event ni berjalan lancar. Okay, so sekarang tengah prepare. Siap-siap untuk event. Sekarang dah lagi 1 jam je event akan bermula. Ini behind the scene-nya. Dah makeup, dah baju semua. That's whenever saya kena buat speech. Tapi dia baru half. Part, so kita akan teruskan lagi. Doakan. Nak minta? Boleh. Tak payah cakap pun El. Cakap. Apa yang El punya, saya punya. Tapi apa yang saya punya, bukan El punya. Contohnya suami. Okay, so sekarang kita dah siap. So kita nak terus ke tempat acara. Untuk memudahkan WhatsApp ya, sebenarnya. Sengaja dibolongkan. Let's go guys. Sekarang dah jam 7.15. Dah habis maghrib dah. So kita nak pergi kan? Pakai je tempatnya. Jom. Terlalu banyak lah. Tapi kalau benda yang lagi semoga bertambahnya umurnya. Of course the start wasn't easy, but alhamdulillah today Allah has blessed us with so much impact. Every day I feel blessed to wake up to this beautiful person. I think beautiful inside and out. I get to spend my life with the girl of my dream. I know I'm not a perfect husband, but I think my life is perfect when Tia is around. Tak dengar lah awal dia. Thank you so much, Ma. Berikan waktu Mama.
banyak berkorban untuk semua orang lah, not just your husband. And I hope Allah will give you what you deserve and makbulkan segala doa dia. Amin. Ya, dia memang hati guna. Paling rajin. Paling rajin. Paling rajin membantu wanita. Ya. Kita bantu dulu. Okey, teruskan. Okay. Ya, Mama ucapkan happy birthday Kak Tia. Mama doakan, akan selalu sentiasa doakan dia. Sebab ada umur, berrezeki, semoga perkahwinan dia dengan Ashraf berjalan hingga ke dana. Doakan dia dan Ashraf dalam perniagaan akan berjaya lah. InsyaAllah, amin. Thank you. Izara! Assalamualaikum, hai Tia, Tanya and happy birthday. Semoga panjang umur, murah rezeki dan semoga Kina pun berjaya macam Tia. Assalamualaikum Tia, happy birthday yang ke-28. Mari doakan semoga Tia sentiasa murah rezeki, panjang umur, berjaya dunia akhirat, bahagia di samping family. Happy birthday. Hai Tia. Happy birthday. We wish you all the best and happy with Ashraf. Jana, anak-anak, family, kami, we love you so much. Kami doakan semoga Tia berbahagia dengan keluarga, berjaya dalam perniagaan dan semoga menjadi contoh kepada anak-anak muda untuk kita tak takut ambil peluang yang ada dalam hidup kita. So all the best to you Tia and happy again, birthday. Happy we birthday, love we love you. Happy birthday hey, Tia Arifin. Happy birthday kat Tia. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan dan berjaya dalam hidup. Dunia akhirat insyaAllah, amin. Hai Tia, kami ucapkan selamat hari jadi, selamat hari lahir. Happy birthday, happy birthday to you. Semoga panjang umur, murah rezeki dan diberi kekayaan hidup di dunia dan di akhirat. Ceria selalu insyaAllah. Hai, assalamualaikum Tia. I nak wish happy birthday. Semoga dimurahkan rezeki sentiasa. Semoga sihat sentiasa insyaAllah. Love you. Hi Tia, happy birthday. Hope you have a great one and thanks for having us. Thank you. Alhamdulillah, selesai sudah hari ini event Festia. Thank you so much kepada semua yang datang, family, friends, usahawan, kawan-kawan. Thank you dah menonton. And jangan lupa like, comment, subscribe. Bye. Ini sebenarnya behind the scene. Bye, love you.